Simbolo chain, like, comment, and share. Thank you. Hai, nama saya Ayan. Nama saya Hana. Nama saya Haris. Kami nak buat toys review. Apa? Mini. Jom kita buka. Ada jak. Ada tempat klik. Ada pisau. Pinggan empat. Cawan empat. Mangkuk pun empat. Buka dulu. Buka. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma rabbana barikana fi rizqana wa qina azaban. Amin. Daha değil. Dur, sen yok. Kalkın. Ne? Ah, iyi, tak iyi. Kau tak nak makan, tak iyi. Tak iyi makan, letak balik dalam. Nak kau perlukan. Tak banyak sangat ni. Makan juga. Kalau tak nak, letak buka balik. Sana, sana. Kasih kakak aku. Dah. Tu. Hai. Nah, ini mangkuk bakso lah. Nah. Hai, nak nah. Abang tak? Tu. Tu pula. Nak. Abang ambil, abang ambil kan. Tapi banyak. Habis sikit-sikit dulu. Dah tumpah. Habis sikit-sikit dulu, dek. Dah. Dah. Banyak banget dah. Adik banyak. Sikit-sikit. Siapa kasih? Adik. Oh, jangan. Makan betul-betul. Ni. Banyak. Alhamdulillah. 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 Duduk, dek. Dah kenyang lah. Bye. Ni lah. No. Bun nak cakap bye. Bye. Ni belum. Jangan lupa tekan butang subscribe. Simbol lonceng, like, comment dan share. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Bye.